Okey, kalau nak dikira mula-mula masuk ELEX, saya repeat ELEX sebenarnya. Okey, nama saya Nasrai Tamat. Kepakaran saya ialah menyediakan satu platform investment yang patut syariah, sah di sisi undang-undang dan juga competitive return untuk wanita yang berkerjaya. Saya nak tanya dulu lah, masa Puan Mak mula-mula masuk EDX ni, bila Puan start masuk EDX sebenarnya? Okey, kalau nak dikira mula-mula masuk EDX, saya repeat EDX sebenarnya. Okey, saya repeat EDX. Saya masuk EDX sebenarnya tahun 2020. Okey, tapi masa tu saya bekerja. So, because of saya bekerja, banyak kelas saya terskip. Masa Jun tu saya repeat lagi semula saya punya EDX. Okay, masa tu saya berhenti kerja. Okay, saya cakap, tak apa, saya kena fokus dengan saya punya study dan saya punya business. So, saya resign kerja dan saya fokus dengan ELEX masa Jun 2020. Bila orang cakap bekerja ni, makan gaji ni selamat sebab ada gaji, stabil dan sebagainya. Jadi, saya nak tahu, kenapa Puan Suraya pilih untuk berbisnes bermakna dengan bekerja? Bila year to year, bila kita makan gaji, bila saya tengok, saya dah kira-kira sebab kan saya dalam investment. So, saya kira-kira increment of gaji dengan kos hara hidup tu banyak sangat beza dia, gap dia. So, saya rasa macam kalau lama-lama saya makin biarkan saya makan gaji, saya akan berada pada keadaan yang tidak selesa. Sebab tu saya decide that saya try untuk fokus bisnes dulu lah. Sebab tu saya rasa macam saya kena join Ritual and then ELEX. Dan it is such a blessing lah sebab macam Allah tunjukkan saya ke Ritual, lepas tu ke ELEX. Lepas tu saya rasa memang this is the satu journey yang buatkan saya rasa macam bersyukur sangat Allah tunjukkan jalan ni. Semasa Puan berada dalam EDX, okay, adakah Puan dapat extra modul yang menyebabkan Puan ada rahsia ataupun apa ilmu yang Puan gunakan sebenarnya bila Puan berada dalam EDX? Okay, masa saya berada dalam EDX, sebenarnya saya attend ke apa-apa kelas yang EDX buat. Saya berpegang pada trust the process. So, because of that, saya memang trust sangat dengan proses of journey tu. Sebab tu, apa-apa yang ada dalam ELEX, saya memang follow. So, tu sendiri secara tak langsung, saya rasa macam, betul lah. Alhamdulillah, dapat something. Tanya Puan Suraya, dan saya nak tahu apa pencapaian Puan Suraya semasa Puan Suraya berada dalam ELEX. Okay, pencapaian saya berjaya break record. Okay, untuk bulan 7 saya all out, bulan 8 saya berjaya break record dapat 105,000. Tapi saya tak pernah break record selama 10 tahun saya buat part time ni, saya tak pernah capai 100,000 pun. Saya rasa macam that is the highest record yang saya pernah buat. Okay, Puan Suraya, apa nasihat Puan Suraya untuk ELEX yang mungkin mereka ni ada yang sedang orang cakap semangat tu tak ada dan macam mana? Apa sebenarnya nasihat Puan Suraya untuk mereka? Silakan. Sebenarnya kita kena tukar cara kita berfikir tu. So, bila kita tukar cara berfikir tu, baru kita boleh tindakan. Puan jangan fikir tentang yuran. Puan kena fikir tentang berapa, apa lagi yang Puan boleh dapat bila Puan upgrade diri. So that's why bila saya tukar cara berfikir, then baru saya dapat dia punya step rentak dia tu. Kawan-kawan ELEX, just trust the process, follow the journey, jangan malu sharing, and then that's the update diri.